Uish, nampak tak remote start tu? Yelah, Proton dah tahu. Kita sebagai warga negara Malaysia kan selalu kata, wah, sangat panas lah, apa-apa. So, sekarang kita dah tak perlu risau dah. Kita boleh startkan engine. Lepas tu, biarkan cool sikit. Kita masuk kereta. Ah, dah cool dah. Tengok, kereta sekarang sudah start. Sekarang saya unlock. Masuk kereta. Push. Pun sudah on. Ah, inilah best. Di sini terdapat Proton X50 atau Proton X50. Saya tahu ini merupakan hot topic untuk banyak korang. Push, Proton X50. Price dia lah, spek dia lah, apa boleh buat. Fuh, boleh buat banyak benda lah. Jom kita sama-sama tengok. Okay, so di depan merupakan flagship dia, iaitu 1.5 turbocharged 3 silinder 7 speed 2 clutch wet clutch ya. Horsepowernya 177 PS 255 Nm of torque. Tapi ini untuk flagship sahaja. Yang lain ada spek-spek lain. Okay, so apakah perasaan korang apabila tengok X50 pada kali pertama? Untuk saya, memang lebih cantik daripada Proton X70. Sini terdapat LED headlight dengan LED fog light dengan daytime running light juga, semua LED. Sini terdapat grill yang sama dengan Proton X70 dengan logo Proton di tengah-tengah sini. Sini terdapat 18 inci rim. Yang atas sini ada roof rail juga. Nampak tak ada dua tone colour? Yang atas hitam, bawah colour lain. Saya memang suka dua tone sebab nampak macam drop the top kan? Yang belakang ni saya memang tertarik kepada kebelakangan dia. Sebab apabila X70 keluarkan, X70, saya memang tak suka belakang dia. Tapi dengan X50, yang belakangnya ialah tempat pertama I pergi tengok. Sebab I nak tengok design dia. Kalau sama dengan X70 atau berbeza. Tapi memang lebih cantik daripada X70 banyak. Sini ada LED tail light, LED fog light. Ini ialah exhaust yang tak tipu. Tengok tak, sini ada dua exhaust. Sini ada dua exhaust juga. Lepas tu, tengok tak diffuser ni. Diffuser ni memang sporty sangat. I rasa X50 ni memang lebih sporty daripada X70. Adalah feature-feature aerodynamic yang terdapat pada X50 ni. Tengok yang sini, yang di depan sini. Lepas tu yang belakang diffuser tu. Tapi yang ni memang tipu lah ha? Yang ni memang fake. Kalau I tengok bentuk kereta ni dari depan ke belakang, memang I rasa cantik sangat. Sebab saiznya pun tak begitu besar, sangat proportionate. Tak rasa macam wheels dia terlalu besar, headlights dia terlalu besar atau lari daripada bentuknya. So saya memang rasa saiznya sangat cantik. Lepas tu tak ada begitu banyak chrome bits. Kalau ada chrome bits ialah yang ni. Kalau ada chrome bits juga, tak begitu over the top. So campuran dia, chrome bits, warna, size, semua memang best. Yelah, sebelum kita masuk ke dalam, ini memanglah saya perlu buat. So untuk Proton X50 ni, flagship model yang varian paling atas juga, tak ada powered tailgate. Tapi you kena add beberapa ribu ringgit lah. Lepas tu ada itu, apa tu, package-package boleh add on power tailgate ke apa. So inilah boot dia, tak kecil juga, amat besar. Di bawah sini ada spare tyre tak? Oh, di bawah sini ada spare tyre juga. Tengok bentuknya. Di bawah ini ada spare tyre. Lepas tu ada jack semua ni, emergency kit. Apalah review kalau saya tak masuk ke boot kan? Jom, jom kita pergi. Makku, makku, kawanku. Saya 160 cm. Okay, agak comfortable juga. Wah, sangat panas lah luar. So,
macam cuaca inilah saya boleh remote start kereta. Lepas tu engine boleh on kat dalam sebelum I masuk. Fuh. Itulah memang satu feature yang memang tertarik kepada. Aduhai. Terlupa juga. So sekarang kereta lock, apabila kereta dah lock, side mirror dia dah retract macam ni. Apabila kita unlock, masuk je tangan. Ini memang premium sangat. Tengok yang ni, ini 6-way powered seat. Masuk ke dalam. Fuh, apabila masuk dalam, perasaan dia bukan macam Proton yang lama tau. Fuh, apabila I tunjukkan kereta ini kepada keluarga I, mereka bandingkan dengan BMW Conti. Tapi sebenarnya I tak beritahu mereka. Why can't I pronounce my R's? It's the whole Chinese thing all over again. We can't pronounce our R's! Oh, okay. Perasaan apabila kat dalam memang best sangat. Sangat senyap. Lepas tu design dia pun rasa memang atas sangat. Yang steering wheel ni semua leather. Ini leather. Seat dia pun leather. Semua turut touch leather. Lepas tu tak dapat dengar bunyi plastik langsung. Memang banyak touch pointnya. Ialah soft touch. Lepas tu design dia bukan terlalu melampau. Banyak design-design cue, design sini. Tapi memang sophisticated sangat lah, I rasa. Tengok dia, meter cluster, full LED. Lepas tu tak sangat peningkan saya. Ada banyak meter cluster. For example, Volkswagen. Apabila you masuk, terdapat banyak information kat meter cluster. Lepas tu, you nak memberi perhatian, you pun tak tahu nak tengok ke mana, tahu? Tapi ini, apa yang saya nak kat sini, terdapat satu focus point sahaja yang selalu tukar. Itulah yang saya paling suka. Selain daripada itu, steering wheel ini lah flat bottom. So kalau you ada kaki besar ke, peha you besar sangat, sebab you selalu pergi gym ke atau makan banyak ke, I tak judge langsung, ya? Tapi senanglah you masuk kereta ni. Telescoping juga. Macam tu. Amat sakit gila. Lepas tu ada butang-butang pada steering wheel. Butang-butang ini pun perasaan dia memang syok sangat. Bukan cheap sangat. Boleh kata, hi Proton. Hey. I'm listening, go ahead. I'm hot. Adjust it to your mid temperature. Ada high Proton tu voice hey. Command. Oh, bye Proton, bye. Cloud service is not stable. Bye Proton, goodbye Proton. Ini ada auto leveling headlight. Lepas tu sini you boleh main dengan kecerahan untuk meter cluster you lah, ha? Huh? Okay, ada horn. Ada burung kat depan, burung terperanjat. Ada dah. Okay, selain itu, di center console sini, aircon vent sini. So I memang suka butang untuk volume dengan butang untuk aircon. Ini memang section untuk aircon sahaja. Inilah gear knob dia, gear shift dia dan semua butang-butang sini. Ada hill start assist, 360 camera, parking assist, parking sensor. Ini terdapat tempat untuk letak handphone. Lepas tu ini dua cup holder. Tapi kekurangan cup holder ini ialah tak boleh letak botol yang besar sangat di tengah-tengah ni. Ataupun kat tepi ni, yang cabin kereta sini, tak boleh letak botol-botol besar. So kalau kita sangat haus, kita nak minum banyak air, you belilah banyak botol kecil, ha? Okay. Sini juga terdapat satu tempat letak barang lah. Tapi ini saya memang suka sebab ini tak ada level tu. Saya tak suka level tu. Ini boleh stop pada bila-bila masa. You tengah tutup, ah, you tak tutup habis stop. You tengah buka, ah, tak buka habis stop. Itu saya memang suka. Nah, ini also armrest lah, ha? Boleh tarik keluar juga. Ok,
okay, kat tengah sini ada satu USB port untuk driver, tetapi tak ada USB port untuk passenger. Kenapa? I pun tak begitu pasti, tapi ada dua USB port kat belakang sini. So, jangan risau. Kalau passenger you nak charge phone mereka ke apa, you boleh plug kat belakang ni, lepas tu tarik kabel ke depan. Memang sangat sesuai actually. Okay, sebelum saya pergi ke infotainment system, I pun rasa dash dia memang baik sangat. Sebab flat, so I boleh letak GoPro saya di situ. Tak payah mount ke windscreen ke apa, memang okay je. Inilah 10.25 inch. Terdapat banyaklah benda yang kita boleh main sini. Tengok, hush, ini memang cantik sangat dan senang untuk digunakan. Apabila I masuk je ke settings, sebab apabila I masuk, I mestilah nak connect ke Bluetooth. Tengok, senang je nak cari Bluetooth pairing ni. Ada banyak setting-setting kat sini. Ini home button atau tidak, ini all menu macam semua app lah. Ada phone, media, navigation, member center, voice command, 360 camera. Tengok 360 camera ni. Okay, resolution dia memang tak begitu baik sangat, tapi nampaklah angle-angle dia, ah, nampaklah cukup lah. Dan ini cukup sensitif. Kalau tak nak apa-apa appear kat sini, tekan sini je off. Nampaklah jam ni. Satu detail kecil yang saya sangat suka ialah continuity ini. Mereka guna font yang sama. Tengok 12 ini, tengok 12 kat sini. Memang semua sama juga. Dan sini, ah, inilah consistency yang saya sangat suka ya. Ha? Terdapat juga satu sunroof di sini. Dan cara untuk buka dan tutup sunroof ini adalah dua butang di sini. Dua butang ini memang besar sangat lah saya rasa. Ini ialah untuk ni, tekan satu kali saja. Sini boleh keluar tak? Alamak, tak boleh keluar. Ih, tak boleh keluar. Sian. Okay, jom kita ke belakang. Sekarang kita ada di belakang. Memang ini ada banyak leg room dengan head room lah. Tengok, saya 160 cm. Tapi seat untuk driver memang ke belakang banyak dah. Lepas tu ada dua USB port kat sini, aircon vent kat tengah juga, dan dua cup holder di sini. Ada dua ISOFIX mount, satu kat sini, satu kat sini, dan boleh turunkan. Ish. Boleh turunkan seatnya, bukan flat sangat lah, tapi okey lah. Okay, sampai situ saja review saya pada hari ini. Saya memang harap korang suka. Kalau saya terlampau cakap apa-apa atau cakap apa yang salah, guna perkataan yang salah ke apa, sila tunjuk aja, saya minta maaf. Dan kalau saya boleh buat apa dengan lebih baik, sila beri komen. Bing, next time boleh tunjuk yang ni, atau boleh tunjuk yang ni, atau boleh explain sikit tentang apa-apa, boleh komen je. Saya mencuba sedaya upaya saya. Betul tak? Saya mencuba sedaya upaya saya untuk buat review yang lebih bagus lah untuk korang. Okay, thank you so much. Bye. Save about 500 bucks. You save about 1,000 plus. To work out cheaper for me. 4,000. You want 5, even more. Facebook for 200 plus. 400 bucks of savings.